Tangan aku jadi nak mulai. Freddy, janganlah dekat dengan muka aku. Assalamualaikum semua. So kali ni aku akan main game apa ni macam Final Set Freddy Ultimate Roleplay bersama Nazahan. Hi. So by the way guys, Nazahan ni dia suka main Final Set Freddy. So aku saja je ajak main game ni. Okay, so aku pun baru je main game ni. Berbeza sebelum kita record video ni, kita orang tak tahu macam nak main game ni. Like, I have no idea macam lain nak tekan-tekan proses ni. So aku tengah figure out. Sekali lagi, macam ni. Okay, yes, hai korang. Korang, masuk kedai. Masuk kedai. Korang. Buka pintu. Kau jadi Freddy. Macam aku takut. Tak boleh masuk. Sedihnya. Alamak. Bagilah saya masuk. Tidak boleh. Janganlah mati. Korang. Macam Vanessa Freddy, jangan bazir elektrik. Jangan bazir elektrik. Hati-hati. Celah kamera ke apa ke. Aku yang dah hati-hati dah. Robot pun boleh dapat duit. Macam bila aku duit dah. Alah, 6 pagi. Sambut kerja balik. Sudah 6 pagi. Okay, korang explore lah. Dah 6 pagi dah. Tak boleh makan. Cuba korang keluar. Aku dah jadi robot dah. Sini, keluar. Tolong aku. Kalau kereta kan kena kerma. Hai, Foxy. Dah macam. Saya tak boleh keluar. Tak boleh. Alah, saya mati. Saya dah terputus. Ada apa? Tak apalah, dah pukul 6 pagi dah ni. Keluarlah. Freddy, jom kita perform. Hai kanak-kanak, jom kita makan pizza. Aku ada gitar. Tengok ni. Tu. Aku ada bonek lagi. Oh, Bunny. Oh my gosh.
Jom bedak-bedak, mari main gitar. Jom berkawan, jomlah berkawan. Gugu gagal. Wah, mati. Aku sana je. Oh, ni paling susah ni. Mampus aku. Kentun. Oh, no. Apa khabar ni masih? Oh, no. Ada balik. Oh, no. Pakai mas. Ada mas tak? Ada. Pakai. Hello. Bayi. Happy. Pakai mas. Hello. Saya Freddy. Saya sebenarnya Freddy. Freddy eh. Okay. Saya ada something kau. Salah. Ni, saya ada lagu baru. Dengar tak lagu baru saya? Okay, bye. Saya nak pergi cakap kat Freddy sekejap. Aku rasa depan muka aku pula Lina ni. Oh my god. Kenapa tak Freddy jadi macam ni? Kenapa dia pegang perut dia? Nak, Freddy saya tak nak. Hai awak Freddy. Hai, saya Freddy juga. Sana awak kerja hari ni? Tengok, saya pandai buat post baru hari ni. Oh, yeah. Okeylah, saya nak pergi sambil kerja. Ya, ada nanti orang tu datang. Okay. You can jump scare. Apa benda ni? Apa sound ni? Apa scare ni? Aku pelat lah kau ni. Dia pergi pula. Oh, what is this? Oh, lala. Jalan. Apa di Jokowi? Pergi pun cakap tu. Mampus dia. Cepat. Ketun. Hai awak Freddy ke? Freddy ke? Yes. Jangan cinta pakai eh, jangan pakai cinta semas ni, nanti kau mati. Oh ya. Nanti tak bela saya. Bela awak tu. Perform ni macam mana? Bela awak tak cantik. Bela awak tak cantik. Foxy dengar Freddy. Okay, select. Okay, macam mana? Apa sebenarnya jadi skill dia keluar kamera? Kecil? Kenapa jadi? Okay. Kenapa skin jadi hitam? Kenapa Freddy jadi hitam? I can't see anything. Okay. Macam mana? Tak main music box ni. Wait, macam mana aku nak turun kamera? Tak pandai lah pakai kamera. Susah. Weh, pakai kamera lama tu. Bukan macam Freddy. Kita kalau kita main Fantasy Freddy, kamera terbuka, ini lama nak tutup. Nazhan, sini. Acah kau tengah baiki robot ni. Okay. Cek sistem dia pula. Alright, it's okay. Wow. So beautiful. Alamak, dia
rosak. Aku kena baiki. Belakang ni kot rosak kot. Otak dia. Otak dia tak mengusik. Okay, Acah pergi ambil wire. Acah pergi ambil wire. Sama-sama nak ambil wire jap. Kenapa tak nak ambil ni? Bagi lagu tekan butang ni. Alah, jap. Kejap. Sekarang tengah bisik. Okey, jangan lagi sambung. Okey. Alah, rosak. Sudah. Azan, apa kau buat? Sudah. Bontak dia tu tengok sangat. Alah, Azan, apa kau dah buat? Dia susah nak kata. Sudah rosak. Baiki balik Nazhan. Kau dah rosak toy Bonnie. Baiki balik. Okeylah. Sabar. Apa? Sabar susah. Kenapa jadi macam ni? Okey, jap. Sudah jadi. Okey, letak dia atas pentas. Okey, sabar jap. Berat ni. Ya. Dia nampak sini. Okay, turn on. Bagi budak-budak main. Okay. Jaya. Mana sebab on dia? On dia. Tip. Okay, last cedat. Dia tunggu. Yeay, dia dah jadi. Kalau nak tutup macam ni. Sabar bawah. Tutup. Tip. Nah, boleh. Boleh pun. Okay, je. Oh, no. I'm stuck. Oh, great. Aku tak nampak apa-apa dah. Tak apa lagi, kain saja untuk video kali ini. Kalau korang nak lagi video macam ni lagi, My Freddy Roleplay, jangan lupa like, subscribe, komen dan share. Dan kita akan jumpa pada video selanjutnya lagi. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Bye.